kursus Fik Perkahwinan dan kita akan mulakan kursus Fik Perkahwinan ini dengan uh, modul yang pertama kita mempunyai 5 uh, modul keseluruhannya dan modul yang pertama ini kita akan bincangkan mengenai asas kekeluargaan dan perkahwinan Islam uh, modul ini disediakan oleh dua orang pencarah iaitu Dr. Muhammad Amir Kengun Harun uh, saya sendiri dan juga yang kedua Wahsumahnya Dr. Muhammad Din Gamzahat uh, namun penyampaian bagi uh, modul ini akan disampaikan oleh saya. Uh, sekiranya ada persoalan mengenai modul ini boleh uh, berhubung dengan saya ataupun berhubung dengan uh, Posmedia Dr Muhammad Marizam. Okay baik. Uh, Suka untuk saya terangkan terlebih dahulu uh, mengenai topik modul satu ini. Kita akan pecahkan modul uh, modul satu ini kepada empat topik. Kita akan yang pertama kita akan bincangkan tentang keluarga dalam uh, kasih Islam. Uh, lebih kurang 10 minit uh, video. Kemudian kita akan bincangkan tentang maksud dan konsep perkahwinan. Dan yang ketiga, uh, hukum perkahwinan ke atas individu Muslim. Dan yang keempat, hukum at uh, Yang tiga tajuk yang pertama kita akan buat dalam bentuk video uh, dan dan tajuk yang terakhir iaitu hukum atabatul at batul ini dalam bentuk uh, bahan bacaan yang perlu anda baca perlu anda fahamkan dan seterusnya membuat penilaian terhadap topik tersebut. Baik. Kita mulakan dengan topik yang pertama mengenai keluarga dalam kaca mata Islam. Keluarga dalam kaca mata Islam. Kalau kita tengok dari sudut keluarga itu sendiri, institusi pertama dan tertua dalam sejarah ketamadun ketamadunan manusia itu adalah keluarga. Dan uh, sejak daripada uh, Adam alaihissalam uh, dengan Hawa dan anak mereka iaitu Qabil dan juga Habil. Itulah institusi yang pertama uh, dalam sejarah ketamadun ketamadunan manusia. Uh, jadi kita ada di situ Adam itu sebagai suami ataupun ayah Hawa sebagai isteri ataupun ibu Dan ada bersama-sama mereka anak-anak Membentuk satu keluarga Yang merupakan suatu institusi Keluargaan di atas muka bumi ini Yang mana mereka ini kumpulan yang terdiri Daripada ibu, bapa dan anak-anak Yang hidup bersama-sama Dan juga interaksi mereka ini Didasari dengan cinta, kasih sayang Tanggungjawab, emosi Dan juga hubungan darah itulah keluarga apa ni secara umumnya keluarga itu mestilah uh, dia bersangkutan dengan darah uh, kalau bukan tak ada tidak ada pertalian darah kita mungkin panggil, panggil sebagai rakan uh, mungkin untuk itu dia dekat dengan orang lain ataupun dia uh, mempunyai hubungan dengan orang lain uh, namun hubungan itu dia tidak dalam bentuk uh, hubungan darah maka dia, kita kita Uh, kita golongkan dia sebagai Mungkin rakan ataupun sahabat uh, kan? Jadi apabila Keluarga itu tercantum uh, Daripada mereka itu hubungan darah uh, Ataupun hubungan perkahwinan uh, Termasuk juga uh, Maka kita boleh sebut Daripada institusi itu sebagai uh, Suatu hubungan uh, Interaksi ataupun suatu uh, jalinan Yang didasari dengan cinta, dengan kasih sayang Dan menjawab emosi dan sebagainya Okey, kalau kita tengok perbezaan konsep kekeluargaan Islam dengan konsep kekeluargaan aturan barat Kita tengok konsep kekeluargaan, kekeluargaan pada abad yang ke-20 Telah berubah dan berbeza daripada sebelumnya Jadi, kita tengok di barat, ramai wanita yang berseorangan dalam membesarkan anak-anak Sama ada melalui perkahwinan ataupun tidak ada wanita yang membesarkan anak-anak dengan melalui perkahwinan. Ada juga yang membesarkan anak-anak tanpa perkahwinan. Dan terdapat juga kes yang lain, kanak-kanak yang dipelihara oleh pasangan yang tidak berkahwin. Mereka, lelaki dan wanita itu hidup sekali tapi tidak berkahwin. Dan mereka membesarkan anak-anak. Dan juga terdapat juga pasangan homoseksual. Lelaki sama lelaki ataupun perempuan sama perempuan. Uh, mereka berkahwin sama dia dan mereka mengambil anak angkat membesarkan anak, anak itu sebagai anak mereka kan uh, jadi uh, itulah pemanggil ke konsep keluarga itu dah berubah uh, kalau dulunya sebelum ini maka keluarga itu didasari dengan lelaki dan juga perempuan ada juga bersama mereka anak-anak dan lelaki dan perempuan itu mestilah didasari dengan ikatan perkahwinan Uh, kalau uh, membesarkan ataupun mendidik ataupun menjaga anak-anak tanpa dikata perkahwinan, maka kita tak panggil dia sebagai keluarga. Okay? Yeah. Dari sudut kacamata Islam, kita tengok, uh, beza dia apa ni, uh, tarifan barat kita keluarga itu dengan Islam, maka dalam Islam ataupun dalam masyarakat kita sebagai usrah, Ha, itu organisasi sosial yang terbina daripada laki-laki dan perempuan melalui ikatan perkahwinan yang sah. Ha, Ini mesti ada perikatan perkahwinan dan juga zuriat keturunan yang lahir daripada ikatan tersebut. Ha, maksudnya, dia ada dahulu, didahului oleh uh, perkahwinan. Kemudian zuriat itu lahir daripada perkahwinan tersebut ha, dan seterusnya sesiapa yang terhubung secara talian darah dengan mereka, ha, maksudnya anak, cucu dan sebagainya lah. Ha, maka mak keluarga dari sudut perspektif Islam mestilah terdiri daripada suami. Dia tak boleh lelaki-lelaki, dia mesti suami. Ha, suami-suami dia ada. Dia punya ikatan perkahwinan jadi ha, isteri. Ada kata isteri mestilah mereka ini telah berkahwin. Ha, dan juga anak sebagai kumpulan asas keluarga. Ha, itu yang paling utamalah. Suami, isteri dan anak-anak. Ha itu yang paling utama tentang uh, sebagai asas keluarga dia jadi. Ha, kemudian Terhubung dengan kumpulan asas ini atau khabar yang lain. Kan kita ada datuk, nenek, kita ada cucu, kita ada saudara, kita ada uh, abang, mungkin kakak, kita ada, ada, ada anak saudara, kita ada bapa saudara, kita ada sepupu dan sebagainya. Jadi semua orang yang terhubung dengan kumpulan asas tadi, maka kita gelar dia sebagai keluarga. Kerana itu, matlamat utama daripada keluarga adalah kedamaian dan juga kasih sayang. Siapa yang sebut ni Allah Subhanahu Taala. Allah kata Allah Allah wujudkan keluarga ini bagi manusia supaya manusia dapat berkasih sayang. Supaya dengan keluarga itu manusia dapat hidupnya tenteram. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddah wa rahmah. Inna fi dhalika laayatin kita cakap Dan di antara tanda-tanda kekuasaannya -tanda ialah dia menciptakan untukmu isteri-isteri dari jenismu sendiri. Supaya apa? Supaya kamu cenderung. Tuhan tak jadikan isteri-isteri itu daripada jenis yang lain. Tak jadikan isteri itu daripada jenis haiwan ke daripada jenis uh, bukan manusia dan sebagainya. Supaya apa? Supaya bila dengan sesama jenis itu, maksudnya manusia sama manusia. Sebab maka kita boleh ada rasa tenteram. Kita ada rasa kinah, kita ada ketenangan. Kita ada kebahagiaan dan kita ada rahmah, mawaddah dan sebagainya. Dan maka keluarga itu sendiri adalah sebagai salah satu daripada bukti-bukti keesaan Allah Subhanahu Kalau kita dapat memikirkannya. Ini okay, kalau justru itu kalau kita melihat, uh, perbezaan kalau kita nak kita nak merumuskan perbezaan itu kan konsep keluarga daripada mengkaji barat dan juga Islam masa Islam asasnya mestilah ia bermula dengan perkahwinan yang sah untuk pembentukan seluruh keluarga manakala barat yang melihat sebagai keluarga nama keluarga ni hanya sekadar uh, atas kertas. Atas kertas saja untuk menyatakan bahawa mereka telah memberi satu komitmen untuk hidup bersama. Ah uh, kan. Ah uh, barat hanya melihat pada kefahaman satu kumpulan untuk, untuk sebuah keluarga. Uh, bila hidup dah lama suami apa ni lelaki dan perempuan dah hidup dah lama dah. dah ada anak-anak mula sampai, sampai tahap mereka kata okey, kita nak kita nak apa ni matrai kita punya komitmen ini. Maksudnya kita akan berkahwin. Uh, jadi tidak ada perbezaan sebelum berkahwin dan selepas berkahwin kan? Jadi beza. Islam meletakkan perkahwinan sebagai syarat asas untuk keluarga, kan? Ya, tapi tidak pada barat. Kan? Ya, sebab apa? Tidak ada perkahwinan juga di sudut barat. Mereka boleh membentuk keluarga mereka sendiri. Okey? Oleh itu, Islam tidak mengiktiraf wanita berseorangan yang membesarkan anak tanpa ikatan perkahwinan sah. Tidak boleh nanggap sebagai keluarga. Nah, dia mungkin boleh nanggap sebagai anak angkat. Dan, tapi, tidak boleh sebagai keluarga. Bila kata bukan keluarga, dia tidak mewarisi. Dia itu maksudnya dia bukan keluarga tu. Dia tidak boleh mewarisi. Pasangan homoseksual yang membesarkan anak-anak juga tidak boleh dianggap sebagai keluarga. Pasangan lelaki laki dan wanita yang membesarkan anak tanpa berkahwin juga tidak boleh dianggap sebagai keluarga.